pada katanya dan tiada nampak dan tiada dibenar pada akal pula bahawa ada sesuatu yang tumpanan bagi tiap-tiap yang lain melainkan zat yang apabila difikir padanya nyatalah bersepakai ia. Artinya melainkan zat yang bersepakai dengan tiap-tiap satu daripada sembilan sifat yang lagi akan datang sebutnya dan ada ia padanya dan maha suci daripada lawan-lawannya. Dan tiada nampak dan tiada dibenar pada jadi belum pada ni kita di dalam bahasan ma'nu uluhiyah. ma'nu uluhiyah itu terkandung di dalam uluhiyah yang ialah sifat bagi ilah. Ilah itu ialah ada terkandung di dalam kataan la ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Maka Tuhan itu ialah suatu zat. Tuhan itu ialah suatu zat yang bersifat dengan sifat ketuhanan. Yang mana sifat ketuhanan itu dikatakan bahasa Arab uluhiyah. Jadi uluhiyah itu ialah ketuhanan, ialah sifat bagi ilah. Maka uluhiyah itu tersusun daripada dua perkara. Uluhiyah itu tersusun daripada dua perkara, yang pertamanya iftikar dan yang keduanya istighna. maka sambungan di atas sifat iftikar. Iftikar ialah iftikarikul lima siwah ilaihi. Berhajat kepada Allah oleh segala tiap-tiap yang lain. maka dengan huraian yang lepas, maka di sini dia akan sambung katanya, dan tiada nampak dan tiada dibenar pada akal. Dan tiada nampak pada akal dan tiada dibenar pada akal. Jadi tak membenar oleh akal kita, tak ternampak oleh akal kita, tidak tersawur oleh akal kita bahawa ada suatu yang tumpanan. Bahawa ada suatu yang tumpanan, suatu zat yang jadi tumpanan bagi tiap-tiap yang lain melainkan zat yang apabila difikir padanya, pada zat itu nyata. Apabila kita fikir, kita nyata bahawa dia itu bersepakai. Apa maknanya? Arti kata malaikan apabila bersepakat. Arti malaikan apabila bersepakat. Malaikan zat yang bersepakat.
dengan tiap-tiap satu daripada 9 sifat. 9 sifat itu, 9 sifat itu mana dia yang lagi akan datang sebutnya, lagi akan datang akan disebut. Dan ada ia padanya. 9 sifat itu ada ia, ia 9 sifat. Padanya pada zat tadi. Dan juga mesti juga maha suci daripada lawannya, lawan 9 sifat. Jadi dia katanya, dan tiada tiada tertasawur pada fikiran akal kita, tiada nampak pada akal kita, tak nampak sekiranya kalau begini, dan tiada nampak dan tiada dibenar pada akal pula bahawa ada sesuatu yang tumpanan, yakni sesuatu zat yang jadi tumpanan bagi tiap-tiap yang lain, ini lain daripada sesuatu zat tadi. Malaikat. Jadi akal kita, kalau kita kira dengan akal kita, kalau kita fikir dengan akal kita, bahawasanya suatu zat yang boleh dijadikan tempat tumpanan bagi segala perkara yang lain. Zat yang hendak jadi tumpanan bagi segala perkara yang lain daripada zat itu. Malaikan zat yang, malaikan zat itu yang apabila kita fikir, kita akan nampak, kita akan nyata bersepakai ia. Yani malaikan zat yang bersepakai, yani bersifat dengan tiap-tiap satu daripada 9 sifat yang lagi akan datang sebutnya, dan sifat itu mesti kena ada pada zat itu. Dan maha suci daripada lawannya. Jadi maksudnya memanglah pembahasan iftikar, iftikaru kulli ma siwahu ilaihi. Segala perkara mesti berhajat kepadanya, kepada Allah, kepada suatu zat yang jadi Tuhan. Maka zat Allah yang jadi tumpanan bagi segala perkara yang lain. Zat Allah yang ialah jadi tumpanan bagi segala perkara yang lain. Maka zat Allah itu dengan sebab kita dakwa katanya dia itu jadi tempat tumpanan bagi yang lain, jadi tempat hajatan bagi yang lain, tempat gantungan bagi segala perkara yang lain, maka zat itu tak boleh jadi kalau dia tak bersifat dengan 9 sifat yang lagi akan datang sebut. Tak boleh jadi kalau dia tak bersifat dengan 9 sifat yang sebut, dan sifat itu mesti kena ada pada zatnya, zat Allah, zat yang jadi tumpanan, dan juga mesti tersuci zat itu daripada lawan-lawan bagi 9 sifat itu. Maka 9 sifat itu mana dia? Dia katanya sifat itu yang lagi akan datang disebut, sebab kita tak bilang lagi, tak masuk lagi dalam bahasan sifat. Cumanya nak bagi tahu katanya ada daripada 20 sifat yang lagi akan datang, setengah daripada 20 sifat yang lagi akan datang itu termasuk di bawah mana iftikar. Mana dia? Setengah daripada 9 sifat yang lagi akan sebut yang termasuk di bawah mana iftikar itu, setengah daripadanya sifat wahdaniyah, sifat kudrat, sifat iradat, sifat ilmu, sifat hayat, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, dan kaunuhu hayyan. Itu setengah daripada, dan juga setengah daripadanya yang masuk di bawah iftikar itu baru sekalian alam, dan juga yang masuk di bawah iftikar itu tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada benda-benda yang baru.
kita bilang sekali lagi sifat-sifat yang masuk di bawah iftikar dengan sebab dia belum sebut lagi setengah daripadanya sifat wahdaniyah, satunya wahdaniyah, yang keduanya kudrat, yang ketiga iradat, yang keempat ilmu, yang kelima hayat, dan juga kaunuhu dia. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan. Itu masuk di bawah 20, setengah daripada 20 sifat. Dan ditambah lagi dua perkara lagi ialah baharu sekalian alam. Baharu sekalian alam pun masuk di bawah iftikar juga. Dan satu lagi juga masuk di bawah iftikar ialah tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada yang baharu. Tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada perkara yang baharu. Maka yang dibilang tadi semuanya masuk di bawah kata iftikar. Iftikar itulah yang dia katanya tumpangan bagi yang lain. Sebab apa boleh begitu? Sebab apa boleh begitu? Cuba tengok yang pertama tu sifat wahdaniyah. Sifat wahdaniyah maknanya satu keesaan Allah Ta'ala. Satu Allah Ta'ala tidak berbilang. Satu pada zat, satu pada sifat, satu pada perbuatan. Maka kita ambil satu ialah wahdaniyah, satu pada zat. Maka yang jadi Tuhan zat, yang jadi Tuhan itu mesti satu juga. Maknanya satu pada zat, satu pada zat setengah daripada maknanya, dengan maknanya zat yang jadi Tuhan itu satu saja. Zat yang jadi Tuhan itu satu saja. Maka dengan sebab satu saja pada, dengan sebab zat yang jadi Tuhan itu satu saja, tak ada dua, tidak, tidak dua, tidak tiga, maka segala perkara menumpu, menumpani kepada dia satu saja. Dengan maknanya apabila cubanya, kalau kita fardukan, kalau Tuhan itu ada dua, kalau Tuhan itu ada dua, maka sekalian makhluk ini tak mesti makhluk bagi Allah, tak mesti makhluk bagi Tuhan satu lagi. Jadi melukukkan makna katanya segala perkara mesti kena menumpang kepada dia. Sebab kalau Tuhan ada dua, setengah-setengahnya menumpani kepada Tuhan satu ni. Dan setengah-setengah makhluknya menumpani kepada Tuhan yang satu lagi. Tak jadi keseluruhan. Jadi nak bagi jadi kata segala perkara menumpani kepada dia, mestilah dia itu satu saja. Nak boleh kata sekalian makhluk menumpani kepada Tuhan, mestilah katanya Tuhan itu satu. Sekiranya kalau Tuhan itu ada dua, maka semua makhluk, setengah daripada makhluk menumpani pada Tuhan yang satu ni, setengah lagi menumpani kepada yang lain. Contohnya di dalam suatu negeri digaitahi oleh dua orang. Digaitahan oleh dua orang raja masalah. Maka setengah daripada rakyat dia suka dengan raja ni. Setengah daripada rakyat dia suka, dia tak suka pada raja ni. Dia suka pada raja satu lagi, dia menumpani pada raja satu lagi. Maka tak jadi
tak jadi tempat supanan bagi sekalian rakyat tidak. Sebab apa? Sebab rakyat, semua rakyat itu terbelenggu. Setengah itu mengikut arahan raja yang satu ini. Setengah rakyat itu mengikut arahan raja yang satu lagi. Jadi maknanya tak boleh menyatukan di bawah dia kesemuanya. Sebab itulah dikatakan tak boleh nampak pada akal fikiran kita, tak boleh membenarkan oleh akal fikiran kita sekiranya kalau tak bersifat dengan sifat wahdaniyah, bahawa segala makhluk itu menumpani kepada Allah saja, tak boleh jadi begitu. Mestilah bersifat dengan sifat wahdaniyah dan maha suci daripada lawan bagi sifat wahdaniyah ialah berbilang. Kita ambil satu perkara lagi, begitu juga sifat kudrat. Maka sifat kudrat ini termasuk di bawah sifat, termasuk di bawah makna iftikar, termasuk di bawah makna tupanan bagi yang lain juga. Dengan sebab sekiranya kalau Allah Ta'ala tak bersifat dengan sifat kudrat, kalau Allah Ta'ala, kalau zat yang jadi Tuhan itu tak bersifat dengan sifat kudrat, tentu dia lemah. Tentu dia lemah, lemah, lemah apa dia? Lemah daripada menjadikan makhluk. Apabila tidak bersifat dengan sifat kudrat, tentu dia lemah. Apabila lemah, tentulah tak boleh mengadakan dan menjadikan dan menciptakan akan alam ini, akan makhluk ini. Apabila tak kuasa nak mengadakan, menciptakan, membuat akan alam ini, tentu alam ini tidak ada. Apabila alam ini tidak ada, tidak adalah yang menumpani kepada dia. Tidak ada yang menumpani kepada dia. Padahal kita katanya Tuhan mesti kena jadi tempat tumpanan bagi yang lain. Maka yang lain tidak ada sebab dia tak bersifat dengan sifat kudrat. Dengan sebab dia bersifat dengan lemah, tidak ada yang lain daripada zat dia. Maka apabila tidak ada yang lain daripada zat dia, maka adakah hasil makna kata tumpanan bagi yang lain? Tak jadi. Tak hasillah makna tempat tumpanan bagi yang lain. Adalah itu wajib bersifat dengan sifat kudrat. Gitu juga sifat iradah. Sifat hayat, sifat ilmu. Sifat hayat, kalau kita katanya Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sifat hayat, maknanya dia mati. Apabila mati, orang mati, kalau mati tak boleh membuatkan makhluk. Kalau mati tak ada, tak ada lah sifat kudrat, iradah, ilmu, tidak ada. Maka kalau tidak ada kudrat, iradah, ilmu, macam mana nak buat makhluk? Maka tidak adalah makhluk ini. Apabila tidak ada makhluk ini, tidak ada yang lain daripada zat dia. Apabila tidak ada yang lain pada zatnya, maka tidak ada jadi tempangan bagi yang lain. Lalu itulah mesti bersifat dengan sifat hayat. Dengan sebab itulah katanya sifat hayat masuk di bawah mana? Iftikar. Begitu juga yang bilang tadinya, baharu sekalian alam. Baharu sekalian alam. Maka baharu sekalian alam, sekalian makhluk ini mesti baru. Ini pun termasuk di dalam makna iftikar juga. Jadi sebutkan katanya Allah itu tempangan bagi yang lain, maka mestilah makhluk ini baru. Makhluk ini mesti baru. Yang mana lawannya ialah qadim makhluk ini. Dengan sebabnya kalau cuba kita fardukan, cuba kita bayangkan bahawasanya sekiranya kalau makhluk ini qadim, maka apabila kata makhluk ini qadim, benda qadim ada dia tidak dijadikan oleh yang lain. Kalau kata baru, baru itu ada dia dengan sebab dijadikan oleh yang lain. Kalau kata dia itu qadim, maknanya dia tidak dijadikan oleh yang lain. Sebab kalau kita kata dijadikan, dia tak qadim. Sebab nak kata dijadikan, dijadikan, dia terdulu oleh tiada. Dia kena mari sebelah balik, tidak ada dulu, barulah boleh jadi, boleh dijadikan bagi ada.
Maka sekiranya kalau makhluk ini qadim, adanya tidak ada permulaan. Apabila ada dia tidak ada permulaan, dengan mana tidak lalu daripada tidak ada lebih dulu, bukan. Kalau begitu, apabila dia qadim, dia tak berajaklah kepada yang menjadikan dia. Kalau katanya makhluk ini qadim, maka dia tak berajak kepada yang menjadikan dia. Maka kalau tak berajak kepada yang menjadikan dia, mana dia tak menumpangi kepada yang lain. Alam ini tak menumpangi kepada yang lain. Maka itu juga melupakan sifat iktikad. Lalu itu mesti kena kata alam ini baru. Maka baru alam ini ada dia dengan secara baru. Maka nak ada dia tu berajak kepada Tuhan yang menjadikan dia. Nah, itu sebabnya masuk di bawah mana iftikar juga. Begitu juga satu lagi bahasanya, tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada kainat. Dengan maknanya, yang memberi bekas, dia ada begitu, dia jadi begini, mengadakan begitu, mengadakan begini, dia jadi begitu, dia jadi begini, menghasilkan itu, ini, itu, semuanya Allah Ta'ala satu juga. Sekiranya kalau kita fardukan bahawasanya makhluk ini boleh membuatkan, menghasilkan suatu perkara juga. Jadi tak berajak juga kepada Tuhan. Tengok kita kalau kita sakit, apabila kita jatuh dalam sakit, kalau kita katanya ubat boleh menghilangkan penyakit, bukan Allah. Kalau kita katanya kita dalam sakit, jatuh sakit, di dalam sakitan, sekiranya ubat itu boleh menghilangkan sakit, boleh menyembuhkan penyakit itu, maka tentu kita tak berhajat kepada Tuhan untuk nak menyembuhkan penyakit. Tak ada lah kita minta semayang hajat, apa dia berhubung ke masalah, kita makan ubat dah cukup untuk nak menghilangkan penyakit. Jadi kita berhajat kepada berhajat ke tidak kepada Allah untuk nak menghilangkan penyakit kita. Tak berajak dah. Sebab kau, sebab kita ada ubat. Kita makan ubat, ubat boleh menghilangkan penyakit. Sebab tu kita tak boleh kata ubat itu boleh menghilangkan penyakit. Hanya yang menghilangkan penyakit itu ialah Allah Ta'ala saja. Tapi dengan sebab kita usah makan ubat. Begitu juga kalau kita jatuh dalam kelaparan. Apabila kita jatuh di dalam kelaparan, tentu kita berajak kepada siapa untuk nak beri makan kepada kita? Berajak kepada Allah. Sebab Allah boleh mengenyangkan kita. Sekiranya kalau nasi itu boleh mengenyangkan kita, kita tak berajak daripada Allah, kita berajak pada nasi. Sebab nasi boleh mengenyang, kita berajak pada nasi, tak berajak pada Allah. Maka lalu itu tak boleh kita beriktikad katanya benda-benda yang baru ini boleh memberi kesan. Semuanya Allah Ta'ala saja yang memberi kesan. Itulah maksud daripada kata musannif tadi, akal kita tak ternampak, akal kita tak tasawur, akal kita tak terima sekiranya kalau tidak bersifat dengan 9 sifat, kalau tak tersuci daripada lawan-lawan bagi 9 sifat itu, zat itu akan jadi tumpangan bagi yang lain, kita tak akan cium. Itulah maksud yang katanya, dan tiada nampak dan tiada benar bahawa ada suatu yang tumpangan bagi yang lain, malaikat zat itu apabila kita fikir, kita akan nyata bahawa zat itu mesti bersifat dengan 9 sifat yang lagi akan datang sebut, dan mesti bersuci, tersuci daripada lawan-lawan bagi 9 sifat. Mana mesti kena bersifat dengan wahdaniyah, maha suci daripada lawan bagi wahdaniyah. Mesti bersifat dengan kudrat, mestilah juga maha suci daripada lawan bagi kudrat. Sehingga seterusnya yang dibilang tadi. Maka diketahui daripada cakapan itu bahawasa terkaya itu kelakuan bagi itu tumpanan. Dan bersatulah tumpanan dan yang terkaya itu.
maka diketahui, maka diketahui, maka kita boleh tahu, boleh reti, boleh faham daripada cakapan itu. Daripada cakapan itu, daripada cakapan itu yang tadi katanya tiada nampak dan tiada dibenar akal hingga seterusnya, bahasa terkaya itu is maka diketahui daripada cakapan itu. Ini kembali kepada asal semua. Jadi sebelah dah dia kata kerana makna, kalau muka surat saya ni muka surat 5 sebelah dah. Kerana makna lafaz Tuhan itu tupanan, artinya yang ditupankan dia pada apa-apa perkara bagi tiap-tiap yang lain daripadanya, yang terkaya daripada tiap-tiap yang lain daripada dirinya. Di situ maka diketahuikan daripada cakapan itu. Cakapan mana? Pada yang dibaca tadi. Kerana makna lafaz Tuhan itu tupanan bagi yang lain, yang terkaya bagi daripada tiap-tiap yang lain daripada dirinya. Itu dikandaki cakapan itu. Maka diketahui daripada cakapan itu, cakapan kalau ambil di matan dalam lingkungan itu, kerana makna Tuhan itu tupanan bagi yang lain, yang terkaya daripada, yang terkaya daripada tiap-tiap yang lain daripada dirinya. Kita boleh tahu daripada cakapan itu serta huraian yang panjang, diketahui bahwasanya, bahwasa terkaya itu, terkaya itu, bahasa Arab kata sifat istighna, terkaya itu mana terkaya Tuhan daripada segala yang lain. Mana Tuhan tak menumpangi kepada yang lain. Terkaya itu kelakuan, yakni sifat. Bahwasa terkaya itu, istighna itu, kelakuan, ialah kelakuan, yakni sifat-sifat. Sifat mana? Sifat, sifat bagi siapa? Kelakuan bagi siapa? Sifat bagi siapa? Kelakuan bagi itu tumpanan. Kelakuan bagi itu tumpanan, kelakuan bagi yang jadi tumpanan itu. Kelakuan bagi yang zat yang jadi tumpanan itu ialah zat Tuhan kita. Jadi maknanya istighna ialah sifat bagi zat Tuhan. Dan bersatulah tumpanan. Kelakuan bagi satu tu, bagi itu tumpanan, dan sat, dan bersatu tumpanan. Jadi dia zat Allah itu tumpanan, kena atas tumpanan bagi yang lain. Maka terkaya itu ialah sifat bagi zat itu. Dia kata bahawa terkaya itu kelakuan bagi itu tumpanan dan bersatulah tumpanan. Ini atas pada terkaya. Atas pada terkaya. Jadi maknanya diketahui daripada cakapan itu bahawa terkaya itu tumpanan, kelakuan bagi tumpanan itu tumpanan, dan kita boleh tahu juga bahawasanya bersatu tumpanan. Jadi maknanya bersatu tumpanan itu maknanya zat yang jadi tumpanan itu mesti satu juga.
Itulah yang kata tadi itu wahdaniyah. Memanglah begitu sebabnya seperti yang dikatakan tadi. Ilahun ialah zat yang jadi Tuhan. Ilah itu zat yang jadi Tuhan. Zat yang jadi Tuhan itu nama dianya Allah. Zat yang jadi Tuhan itu nama dianya Allah. Maka ilahun itu sifat dia, apa dia sifat dia? Ialah uluhiyah. Maka uluhiyah itu ketuhanan itu terkandung dua perkara. Terkandung dari melekapi di atas dua perkara ialah terkaya dan istighna dan iftikar. Maka memanglah iftikar sifat bagi zat. Istighna pun sifat bagi zat. Dengan sebab dia pecahan daripada uluhiyah. Uluhiyah itu sifat bagi ilah. Maka kita boleh tahu di situ bahawasanya terkaya daripada yang lain itu sifat bagi zat yang jadi tupanan. Dan juga kita boleh tahu bahawasanya zat yang jadi tupanan itu mesti satu saja. Mesti satu saja. Sebab katanya semua perkara berhajat kepada dia. Semua perkara berhajat, bertumpang kepada dia, mesti dia satu lah. Kalau sekiranya, kalau zat yang jadi tupanan itu dua tiga, maka tak akan jadi bersatu. Dan yang terkaya itu, atas pada tupanan. Jadi bersatulah tupanan dan yang terkaya. Zat yang jadi tupanan itu mesti satu. Zat yang terkaya daripada yang lain itu mesti satu. Kita faham daripada huraian-huraian yang tadi. Dan tiada membenar akal bahawa ada tupanan bagi tiap-tiap yang lain. Yang tersebut itu melainkan satu zat jua. Dan tiada. Kita boleh faham daripada huraian tadi juga. Dan tiada membenar akal. Akal kita tak terima juga bahawa ada tupanan. Ada tupanan. Ada zat yang jadi tupanan bagi tiap-tiap yang lain. Tupanan mana? Yang tersebut. Tupanan yang tersebut, tupanan bagi tiap-tiap yang lain itulah melainkan satu zat jua, tiada yang lain. Jadi gitu juga yang kita boleh faham daripada huraian yang dulu bahwasanya zat yang jadi tupanan bagi yang lain itu mesti zat yang satu saja. Itulah yang katanya tadi wahdaniyah. Sebab kau boleh gitu kerana jikalau berbilang nasjaya adalah yang lebih daripada satu itu setengah daripada yang lain yang menumpang. Maka jikalau ada yang lebih itu tupanan bagi tiap-tiap yang lain juga nasjaya adalah yang satu itu daripada yang lain yang menumpang. Maka tiadalah ia terkaya pula. Kerana jikalau terkayanya, nasjaya berhimpun padanya terkaya dan menumpang. Dan iaitu mustahil. Kerana berhimpun padanya dua yang berlawanan. Dan ada padanya ketiadaan sesuatu daripada dirinya. Demikianlah yang lebih daripada yang satu. Lebih daripada satu. Itu panjang dalil dia. Dia katanya boleh faham daripada huraian yang tadi juga bahawa zat yang jadi tupanan bagi segala yang lain itu mesti satu zat saja. Mesti ada satu saja, tak boleh ada yang lain lagi yang jadi tupanan juga.
Kenapa begitu? Kerana jikalau berbilang-bilang. Kerana jikalau berbilang-bilang. Berbilang-bilang apa dia? Tumpanan. Sekiranya kalau tumpanan, zat yang jadi tumpanan itu berbilang-bilang. Banyak, dua ke atas. Kalau kata berbilang-bilang, nascaya adalah yang lebih daripada satu itu setengah daripada yang lain. Nascaya ada ya adalah yang lebih daripada satu itu setengah daripada yang lain. Yang lain mana? Yang menumpang. Yang menumpang, yakni yang menumpang kepada yang jadi tumpanan tadi. Ini dia cuba kita perhati sedikit. Dia katanya kalau ada satu lagi, maka jadi berbilang. Apabila ada satu lagi, tentu jadi berbilang. Kalau tidak ada satu lagi, maknanya ada satu. Satu tak panggil kata berbilang. Apabila lebih, apabila lebih daripada satu, maka jadi berbilang. Apabila lebih daripada satu, maka jadi berbilang. Maka dia perkataan tadinya tumpangan bagi yang lain, tumpangan bagi yang lain. Maka dalam kataan tumpangan bagi yang lain mestilah berkena kepada saya. Kenapa? Kalau dia dia katanya kalau kalau berbilang, nascaya ada yang lebih daripada satu. Yang lebih pada satu itu dikatakan yang lain. Setengah daripada yang lain. Yang lain itu yang lain yang menumpang. Yang menumpang kepada zat yang jadi tumpangan tadi. Sebabnya kita sini dia halus sikit. Kita seorang. Kita seorang. Yang bukan kita tu kita panggil apa? Apa yang kita panggil kepada yang bukan kita? Panggil orang lain daripada kita. Setiap-tiap yang buka, maknanya kita ni seorang saja. Kita ni seorang saja. Lepas tu yang bukan kita, apa kita panggil kepada yang orang yang bukan kita? Orang yang lain daripada kita. Kita dah. Kita seorang, memanglah kita ni seorang diri. Yang bukan kita dipanggil apa dia? Dipanggil orang lain daripada kita. Ini tak ada nak maksud daripada kata tumpangan ke tidak. Nak bagi faham katanya setengah daripada yang lain. Nak bagi faham kataan dia setengah daripada. Adalah yang lebih daripada satu itu. Setengah daripada yang lain yang menumpang. Kita katanya kita seorang diri, yang lain daripada kita, panggil orang lain daripada kita. Maka kalau kita katanya Tuhan ada dua, Tuhan ada dua,
nama Allah satu, nama A satu. Tuhan ada dua, nama Allah satu, nama A satu. Maka soalnya, adakah A itu termasuk daripada kata lain pada Allah? Adakah kita panggil begitu? A itu lain daripada Allah? Memanglah begitu. Kalau kita katanya Tuhan ada dua, Tuhan ada dua, nama Allah satu, nama A satu. Maka yang nama A itu takkan lain daripada Allah. Takkan lain daripada Allah. Memanglah lain daripada Allah. Maka Allah itu juga lain daripada A. Jadi maknanya A setengah daripada yang lain daripada Allah. Setengah pada benda, setengah daripada yang dipanggil kata yang lain daripada Allah. Allah pun juga boleh kita panggil pada Allah itu yang lain daripada A. Maka sebab kita kata yang lain daripada Allah, maknanya bukan Allah. Maka apabila begitu, apabila kita katanya ada Tuhan yang satu lagi, apabila ada Tuhan satu lagi, maka Tuhan yang satu lagi itu termasuk di dalam panggilan kata yang lain daripada Allah. Itulah maksud katanya, nescaya adalah yang lebih daripada satu. Yang lebih daripada satu. Kalau kita katanya Allah satu, A, A itu lebih daripada Allah. Okay. Nah, itu kalau satu Allah, dua, A. Maka A itu lain daripada satu. Kan? Lain daripada satu. Maka yang lain daripada satu itu setengah daripada yang lain. Yang lain mana? Yang menupan. Sebab cakapan kita tadinya katanya yang menupan ni bagi tiap-tiap yang lain. Yang jadi tumpanan bagi tiap-tiap yang lain. Allah jadi tumpanan bagi tiap-tiap yang lain. A maksud. Jadi A kena menumpani pada Allah. Allah jadi tumpanan bagi tiap-tiap yang lain. A maksud tak daripada masuk ke tidak dalam panggilan yang lain. Maksud. Maka A itu setengah daripada yang lain. Kalau kita apabila A yang lain kepada Allah, A mesti menumpangi kepada Allah. Sebab kita kata Allah yang jadi tumpangan bagi yang lain. Kalau kita kata yang lain daripada Allah itu semua makhluk. Tak ada masalah. Semua lain daripada Allah itu makhluk bukan Tuhan. Semua yang lain pada Allah, yang zat yang lain pada zat Allah, makhluk semua bukan Tuhan. Maka tak ada masalah. Sebab apa? Sebab maknanya semua makhluk menumpani kepada dia. Tapi masalahnya kita fardu yang lain daripada Allah tu ada juga setengahnya makhluk, setengah tu Tuhan. Setengah daripadanya, kalau kita katanya yang lain daripada Allah itu setengah daripadanya makhluk. Setengah daripadanya Tuhan juga. Maka yang Tuhan juga kita letak nama dia A tadi itu, yang lain jugalah daripada Allah. Tetapi A tadi itu kita panggil apa dia? Kita kata dia itu Tuhan juga. A itu Tuhan juga. Jadi kalau kita tilik kepada katanya A itu Tuhan juga, Allah kena menumpang kepada dia. Sebab katanya Tuhan-Tuhan itu tumpanan bagi yang lain.
kalau kita katanya A Tuhan juga, Allah pun masuklah yang mana? Maknanya Allah kena menumpang pada A. Kalau kita katilik pada Allah tu Tuhan, maka yang lain pada dia kena menumpangnya pada Allah. Maknanya A pun kena menumpangnya kepada Allah juga. Maka apabila begitu, maka jikalau ada yang lebih itu, tumpangan bagi tiap-tiap yang lain juga. Seperti kata tadi, Allah jadi tempat tumpangan bagi yang lain, A pun jadi tempat tumpangan bagi yang lain juga. Sebab kita dakwa kata A itu Tuhan juga. Jadi Allah ditumpangi oleh yang lain, sehingga A pun menumpangi pada Allah. A, kita kata dia Tuhan. Mana yang lain pada A, menumpan kepada A. Kalau kita Allah yang lain pada A, Allah pun menumpan kepada A juga. Maka jika adalah yang lebih itu, A itu tadi, tumpanan bagi tiap-tiap yang lain juga sama dengan Allah. Nascaya adalah satu itu, nascaya adalah yang satu itu. Mana salah mana-mana satu pada dua tadi itu, satu itu daripada yang lain. Yang lain mana? Yang menumpang. Maka adalah yang satu, maka adalah yang satu itu daripada yang lain. Gitulah. Sebab kalau kita katanya A pun Tuhan, Allah pun Tuhan. Kalau kita kata Allah tu Tuhan, maka faham daripada kata Allah tu Tuhan tu, Allah tu tumpangan bagi yang lain. Maka A menumpang pada yang lain, pada Allah A. Maka A menumpang kepada Allah. Lepas tu kalau kita kata A ni siapa? Tuhan juga dia. Kalau kita kata A ni Tuhan juga, maka lain daripada A itu siapa? Makhluk ini, dan termasuk di bawah kata lain pada A itu siapa? Allah juga. Jadi Allah kena menumpang ni kepada kepada A. Jadi sama. Kerana jikalau terkaya, nascaya berhimpun daripadanya. Kerana jikalau terkayanya, terkaya yang satu itu, nascaya berhimpun padanya terkaya dan menumpang. Jadi, kalau kita tilik kepada bahawasanya Allah itu Tuhan, A lain, A termasuk pada kata yang lain. Jadi A menumpangnya kepada Allah. A yang menumpang, Allah menumpangnya. Kalau tilik kepada A itu Tuhan, maka A itu tumpangan, Allah itu menumpang. Jadi di satu-satu itu tumpangan dan menumpang. Jadi nascaya adalah berhimpun padanya, pada yang satu itu terkaya dan menumpang. Dan iaitu berhimpun terkaya dan menumpang mustahil. Kenapa? Kerana berhimpun padanya pada berhimpun padanya pada berhimpun terkaya dan menumpang, dua yang berlawanan. Terkaya dan menumpang memanglah apa dia, dua perkara yang berlawanan. Begitulah. Sebab itu tak boleh dua, mesti kena satu. Dan ada padanya, dan ada padanya pada berhimpun tadi, ketiadaan sesuatu, membawa kepada tak boleh ada sesuatu daripada dirinya. Dan ada padanya pada berhimpun itu ketiadaan sesuatu daripada dirinya, diri yang satu tadi. Tak boleh ada sesuatu lah. Demikianlah yang lebih daripada satu itu. Yang lebih daripada satu pun tak boleh ada juga. Sebab tak boleh, tak dikatakan Tuhan semua. Sebab itulah katanya, mesti kena satu. Tempanan bagi yang lain tu mesti satu. Kalau kata dua, dia akan begitu. Sebab maksud dia bawah kata yang lain, yang lain. Itulah. Dan nyata bagi yang dengar dengan nafi, artinya mengaku, maka untuk hari ini kita akhiri pada katanya, dan nyata bagi yang mendengar. Wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma